Eh, apa salah skrin aku asyik-asyik ada hujan ni? Ha? Okay, jangan. So, basically guys, alright, kita akan cuba main game ke sini. Alright, apa kata kita try epic ni game? Apa kata kita try kali ni sebab tu banyak sangat game kan? Loo. Okay. Why not we try lah? Four guys. Eh? Tapi mana running dia? Running man. Burning man. Oh, ni dah season baru bro. Yes, anti-cheat service kita try. So aku tak tahulah Loom ni dia punya game recorder macam mana kan. Oh, I'm here. Wait, apa tu? So kali ni kita pakai software Loom lah. Agak menarik sebab aku boleh bulatkan aku punya keadaan ni. Okay. Dan batang hidung aku kat sini. Jadi kita main game lah. Belakang ni ada macam-macam benda. So kau boleh tahu aku ni apa tengah buat susu ni area sini lah. Susu, barang-barang susu nak tin susu yang kita dah beli lambat macam-macam dia. Okay. OMG apa ni? Allow access lah. Puas lah allow access. Relating. Okay, 4-4 orang sampai 60. Boleh lah, janji perlu main. Bye.
layak bro, kau layak. You tak nak berhenti lah bro. Okay, let's go. Give him face. Banyak yang left. Gila lah. Aduh. Top 3.
Okey. Stop lah. Dengan ni je. Sayonara. Bye-bye.